Tawau terletak 500 km dari pusat bandaraya Kota Kinabalu dan adalah bandar ketiga terbesar di negeri Sabah. Destinasi ini menjadi lokasi persinggahan pelancong yang menaiki pesawat untuk bercuti ke pulau-pulau di Sempurna. Ramai yang tidak menyedari keistimewaan yang tersembunyi di Tawau. Di sini terdapat sebuah perkampungan nelayan yang membekalkan antara ikan bilis yang terbaik di Malaysia dengan menggunakan kaedah penangkapan bilis yang digelar sebagai bagang. Indra Sabah terletak 40 km dari Bandar Tawau adalah perkampungan nelayan yang terkenal dengan tangkapan pelbagai spesies bilis, terutamanya bilis mata biru. Kebanyakan penduduk di sini berketurunan bugis yang sudah sebati menjadi nelayan sejak zaman nenek moyang mereka lagi. Orang ini memang dari keturunan dia, nenek moyangnya memang orang dari laut lah. Dia pesan, selalu itu kalau orang bugis dia pesan itu dia punya. Ha, kamu kerja di laut, pasal ini laut, ada kalanya banyak, ada kalanya ada kalanya tidak ada. Tapi kalau nasi memang mau, satu malam sama juga yang satu minggu. Bila umur macam 17 tahun, nah, dah pandai bikin sendiri, tangkap sendiri, dah pandai. Jadi di situlah saya tertarik itu barang. Tertariknya itu, tertariknya saya ini, bila kita dari bagang, dapat macam contoh ikan tadi itu, sendiri jual untuk beli apa-apa, belanja apa. Kalau kita kerja lain macam company satu bulan satu kali baru kita bagi satu bulan kalau ini bagang dapat ikan jual cash money adalah untuk belanja inilah yang saya menarik nih bagang ini umur 14 tahun saya memang sudah pergi di bagang belajar tangkap ikan bilis nah, lepas itu lama-lama sudah pandai sendiri boleh sudah buat-buat sendirilah untuk tangkap ikan bilis. Jika hendak menjadi nelayan di Indra Sabah, jiwa perlu kental kerana kaedah penangkapan bilis di atas bagang memerlukan setiap nelayan berada di situ tanpa mengira keadaan cuaca dari petang hingga keesokan harinya. Kebiasaannya hanya seorang nelayan bermalam di bagang untuk melakukan pekerjaan yang mencabar ini. Saya begitu contoh dengan saya lah. Waktu saya kecil tu umur umur lima enam tahun sudah ada bawa bawa bapak saya pergi laut. Tapi kena hanya hanya waktu tertentu saja. Waktu tertentu masuk saya kalau hari minggu ha, boleh boleh juga turun kalau tidak ada cuti lain boleh turun tapi tidak pernah bermalam kami tidak pernah. Balik, perahu balik juga lah. Di kampung Indra Sabah, aura perkampungan nelayan dapat dirasakan apabila melihat persekitaran kampung yang dipenuhi dengan para yang dibina untuk menjemur ikan bilis. Ternyata rutin harian sebagai nelayan bilis amat padat kerana setibanya dari laut Para nelayan terus menyambung kerja-kerja di darat seperti menjemur bilis dan membuat pengasingan untuk menentukan grade-nya. Jam setengah aku sudah bersiap-siaplah untuk menuju ke bagang. Dari rumah ambil buat bekal, ambil minyak, lepas tu letak di keroba. Lepas tu kita tolak lah, kita tolak dari rumah ke JT lah. Lepas tu sudah tolak ke JT, Kita ambil barang lah macam tongges atau garam, kita kasih turun di perahu. Lepas itu kita angkatlah satu per satu, Jantar ke bagang satu per satu orang lah. Bagang adalah kaedah penangkapan bilis yang digunakan oleh nelayan di Indrasabah. Binaan ini didirikan antara 3 hingga ke 7 km ke tengah laut dengan jarak 500 meter antara bagang. Lebih 300 bagang yang berlesen di perairan ini dibina dengan keluasan 100 meter persegi tiang bagang diperbuat dari batang kelapa sepanjang 20 meter dan disambung dengan 10 meter batang nibung. Manakala lantai bagang diikat seperti rakit dengan menggunakan buluh dan juga batang nibung. Bagang ini tahan berapa lama? Ah, dalam bagang ini dari kita punya nasib. Sebab ada yang tujuh tahun, ada yang empat tahun, ada lima tahun, ada pun tiga tahun. Sebab ada yang satu tahun. Sebab apa? ada kadang-kadang ini kena langgar. Langgar ini tahu entah apa yang langgar. Atau kayu-kayu langgar ataupun motor udang langgar tak nampak. Nah, ini bagang dari nasib-nasib saja. Kalau orang memang takut rugi, janganlah buat bagang. Sebab ini ini memang nasib-nasib. Tapi kalau kami ini apa boleh buat? Memang uh, begitu sejak kami punya inilah memang cita-cita saya memang mau untung. Tapi kalau Tuhan izinkan kasih untung. Kalau tidak apa boleh buat. Sebab kami usaha bagang memang betul-betul usaha bagang. Pukat dipasang di bawah lantai bagang dan diturunkan setelah matahari terbenam. Pada waktu itu, lampu berkuasa 100 watt turut dinyalakan untuk menarik perhatian bilis yang bergerak dalam kumpulan yang besar masuk ke pukat yang dilabuhkan. Sampai di bagang macam biasa kita awal awal kita sampai kita kasih turun pukat ataupun kalau ada yang koyak pukat kita jahit lah dulu kalau ada ada punya koyak lah sebab pukat ni mesti kita teliti sebab nanti keluar bilis kalau kita tangkap lepas tu kalau sudah kita kasih turun lah pukat sudah kasih turun pukat barulah bo boleh rehat-rehat sekejap Lepas itu jam 6 bolehlah kita start injin Lepas itu kita kasih hidup lampu Sudah kasih hidup lampu kita kasih turun di bawah nah, Tidak lama itu jam 9 kurang lebih kita boleh pusing sudah atau tangkap ikannya nah, Lepas itu kalau sudah tangkap kita kasih naik ikannya Ikan bilisnya Kalau macam ada contoh ikan-ikan yang besar kita pilih-pilih Lepas itu kita masaklah ikan, ikan bilisnya Kita masak kita masak lepas itu atau direbus lah nah, lepas itu dikasih masuk di basket atau bakul di bagang ada memang khusus untuk jemuran untuk jemur bilis lah sub, anu, untuk persiapan sebab kadang bilis nih kadang dia terlalu banyak kita dapat kadang sekali banyak ikan bilis datang lepas itu bolehlah langsung kita jemur di bagang nah, Dengan kemudahan liputan jalur lebar, anak muda berjiwa kental, Ichal sering membuat siaran langsung atau live di media sosial untuk mengisi kebosanannya berada kesorangan di bagang. Aku rakan perahu datang, weh. Datang sudah, weh. Astaga, weh betul-betul aku jatuh. Astagfirullah. Weh. Weh. Astagfirullah. Weh betul-betul aku jatuh, astagfirullah. Weh. Bermula dari matahari terbenam sehingga ke subuh hari, pukat diturunkan dan ditarik antara tiga hingga empat kali bergantung kepada kemunculan bilis di pukat bagang. Kecekalan nelayan di Bagang diuji dengan kedinginan malam dan ombak laut yang sesekali mengganas beserta angin kencang. Kadang kalau di Bagang du dugaannya tu yang paling kita risaukan angin lah, angin ombak. Sebab kalau angin kuat ni ombaknya mesti ada. Ya. Yang kita takutkan kita tinggal di bagang bagang kita runtuh bah kalau runtuh bagang kita ndak tahu macam mana kita mau mau berenang tapi kita senantiasa bawa anu bawa pelampung senantiasa kita bawa pelampung supaya untuk persediaan nanti ada apa-apa kan boleh kita pakai runtuh runtuh kan bang pernah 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 dari jam 2 subuh sampai jam 11 siang baru diambil ada tu dalam air ada kan bagang ada dia punya kayu berdiri lagi di atas bagang di atas lah bergantung bayun pakai sarung oh pakai sarungnya masa tu takut tak sudah biasa apabila langit beransur cerah lampu bagang dipadamkan dan nelayan bersiap-siap untuk pulang Bilis yang dijemur dikumpulkan ke dalam raga Sementara menunggu bot datang menjemput, Ichal memancing ikan todak dengan menggunakan ikan kecil sebagai umpan. Selain daripada ikan bilis, aku boleh juga dapat macam ikan salai-salai, ikan putih dan ikan yang lain-lain lah. Ikan kerapu kah, tapi jarang lah. Tapi yang selalunya aku dapat ikan todak atau aku panggilkan ikan sorilah yang yang panjang mulutnya tu. Yang selalu aku pancing kalau pagi. Uh, aku aku pancing itu tanpa mata kail lah. Pakai tansi saja, bambu sama tansi. Uh, boleh boleh dapat banyak. Selalunya aku dapat ada 30 ekor, 20. Tergantung dari anu lah. Eh, jongkong atau perahu. Kalau perahu datang awal, aku anu, uh, kurang dapat ikan sebab awal diambil, awal diambil oleh perahu. pada pukul 8 pagi adalah masa yang ditunggu-tunggu oleh nelayan bagang kerana mereka akan pulang ke darat. Segala penat lelah di bagang terbalas apabila melihat rakan-rakan seperjuangan tersenyum dengan hasil tangkapan masing-masing. Perjalanan yang mengambil masa selama hampir satu jam diisi dengan pelbagai aktiviti bersama rakan-rakan nelayan di dalam bot. Tiba di jeti, ahli keluarga telah pun menunggu. Terselah wajah ceria apabila melihat hasil tangkapan yang dibawa pulang berbaloi dengan penat lelah yang telah dikerah selama berada di bagang. Tiba di darat tidak bermakna nelayan bilis boleh terus berehat. Mereka segera bergegas membawa ikan bilis ke para untuk dijemur bagi mengekalkan kualitinya. itu itu saja asalkan dari bagang eh, dari bagang jamur bilis lepas itu tidak lama itu pergi digaruk lagi jarang rehat jarang rehat kalau kerja bagang ini sebab bilis ini banyak kerjanya banyak kerjanya lepas itu eh sudah dijemur mau digaruk bilisnya sudah digaruk mau dikasih masuk karung mana lagi mau dipisahkan itu bilis Kalau sudah dipisahkan barulah boleh ditimbang sama bos. Sebagai nelayan bilis, pastinya mereka mengharapkan cuaca cerah sewaktu di laut dan di darat. Ikan bilis yang dijemur tidak perlu terlalu kering kerana ia mudah patah dan akan menurunkan grade-nya. Yang ini mata biru. Ah, mata biru. Yang yang begini. grade A B punya. Jadi A B C begitu. Ah, ini ini B punya. Ini kalau ini mata biru ini Gre A punya. A punya. Dia punya mata itu ada biru sikit. Ah, ini untuk mata biru. Ini untuk nomor dua, yang ini nomor tiga. Hanya ni kalau memang dia banyak jenis campuran lah. Kalau dia susah dipilih. Kalau dia dari bagang, dijemur. Lepas tu tengah hari dalam jam 12 kita garu atau pungut lah. Kalau dia sudah kering. Setelah ikan bilis diasingkan mengikut grade-nya, ikan bilis yang bersaiz agak besar dikopik secara gotong-goyong oleh suri rumah Indra Sabah. Bilis dibersihkan dengan dibuang isi perut dan kepalanya. Alah bisa tegal biasa. Kerja yang nampak rumit ini dapat dilakukan dengan cepat. Setiap seorang boleh membersihkan sehingga 12 kilogram bilis sehari. Kadang-kadang eh, juga ada yang anu ramai-ramai yang -ramai, ya ramai-ramai pergi rumah bela bilis. Ya selalu ke hari-hari ada ke ataupun macam mana ikut musim juga kadang-kadang oh, ada ya kadang-kadang kurang lagi kalau macam gini biasanya nomor dua tidak ada belah lagi oh, okay. ya, tidak ada lagi kopek bilis dia kalau yang ada yang besar-besar begini ada lagi kerja lah untuk kopek bilis kalau macam sudah di kopek ini kan ya. Dia akan ditimbang, lepas tu dia diayak kembali lah sebab dia punya buang dia punya anu Abuk tu, habuk-habuk dia, dia tu, oh. baru orang anu balik lah packing oh. kasih masuk dalam plastik. Okay. Ikan bilis yang telah di dan dikopik disimpan ke dalam guni untuk dipasarkan. Berat setiap guni adalah antara 30 hingga 40 kilogram. dia punya harga ini kalau kita nak jual rata lah rata kurang lebih kurang lebih 1.800 satu malam aja ah satu malam kurang lebih lah kurang lebih pasal apa ini barang ma, uh, memang dia punya ikan kualitinya memang cantik sebab apa itu ikan segar segarnya itu masih hidup kita rebus Itulah dia punya segarkan. Kalau sudah macam setengah jam setelah kita belum rebus, masuk periuk pun, masuk kuali pun sudah hancur. Hancur. Jadi bila itu ikan datang dari pukat di bawah ke tesu begini, langsunglah kasih masuk situ. Memang cantik. Begini, begini. Dengan kemudahan jalur lebar di Indra Sabah, anak muda seperti Ical mengambil kesempatan menjual dan mempromosikan hasil bilisnya di media sosial. Yang mau tanya harga bilis, yang mau beli ikan bilis, boleh copy M link di bio. ikan bilis sedia untuk dipasarkan. Bilis dari Indra Sabah juga dijual di Semenanjung Malaysia, Sarawak, Singapura dan Brunei serta untuk pasaran di sekitar Sabah. Pasar Tanjung di Bandar Tawau adalah antara lokasi pasaran bilis dari Indra Sabah. Destinasi wajib singgah ini terkenal di kalangan pelancong yang ingin mendapatkan hasil laut yang dikeringkan termasuklah ikan bilis kerana harga bilis di pasar ini yang jauh lebih murah dari tempat lain dan sesuai dijadikan oleh-oleh untuk dibawa pulang. Uh, bekalan bilis uh, dari Indra Sabah, bagian Tawau juga, bagian sini. Seperti uh, boleh ke lain, seperti yang bilis kope ni, uh, ini dari Indra Sabah. Uh, bilis kope ada mata biru, yang ini uh, bilis mata biru nombor dua. Uh, sambutan bilis di sini, uh, ada orang dari Indra Sabah datang uh, bawa uh, macam berapa kilo, berapa kilo. Kami borang dan kami akan menjualnya balik. Uh, begitulah. Paling laku selalunya bilis kopek dengan mata biru. Selalunya macam pelancong dari Semenanjung datang, mereka akan borong bilis mata biru. saya belajar jauh, mostly orang akan cakap tahu pun ikan ni bersih. Dia um, banyak pilihan, ini saiz dia berbagai lah. So macam kalau orang luar tengok, dia macam option. Langkawi pun ada ikan bilis, tapi um, ikan bilis tahu ni dia lebih istimewa sebab orang-orang di kat sini dia ada kerajinan untuk uh, bersihkan ikan bilis. So macam keistimewaan pada rasa tu, dia sangat um, sensitif juga pada kebersihan. kualiti. Uh, quality, so macam au oh, punya peli, apa ni, ikan bilis, bilis tu memang lagi ada istimewa. Ah itulah. itu je yang saya boleh cakap sebab saya suka ikan apa makan ikan bilis juga. Gak, gak. Hmm. sangat banyak. Mostly ah. Ah. ah ah biasanya kalau saya balik Johor most of people sekeliling saya akan bagi tahu jangan lupa bawa ikan bilis sebab Tahu punya ikan bilis memang sedap. Rangup. Saya punya mak angkat, dia suka ikan milis Tawau, dia penjual uh, nasi lemak lah. So dia akan cakap bawa ikan, uh, ikan milis dari Tawau uh, sebab sangat bersih. So dia suka. Dia cakap nasi lemak dia akan sedap kalau ikan milis dari Tawau. So saya pun rasa gembira lah. And then memang itu keistimewaan Tawau lah, saya boleh cakap. Terima kasih nelayan Indra Sabah kerana sanggup meredah badai bersabun nyawa membawa hasil tangkapan bilis bermutu tinggi untuk santapan kami. Semoga usaha para nelayan ini membuahkan hasil yang lumayan demi kelangsungan hidup dan masa depan mereka yang lebih bermakna.